Okay, now we move forward. Okay, now teacher want you to open your textbook at the last page. At the page where you got periodic table. And then and the module book put close lah. Letak kat tepi dulu. Buku module, buku teks buka muka last sekali. Okay, dan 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 dan. Okay, look at the periodic table. Above the periodic table, they got number 1, number 2, until number 18, right? Yes. Yeah. And then here, at the left side, is there any number? Yes. Yes, right? 1 until 7, right? Yes. Okay. Now, what I want to explain is that 1 until 18 is kumpulan. It is group. 1 until 18 is group. Where and di mana yang lain pula 1 sampai 7 adalah period. Okay. Now what I want to explain explain is group. To determine a group, it is vertical dalam secara menegak. Kalau menegak, group. Kalau period, dia mendata. Ni, melintang. Okay, setakat ni ada soalan tak? Ada je. Ada. Okay, tak ada. Sekarang ni, pada pagi ni, kita apa yang kita nak belajar, kita nak macam mana kita nak tentukan sesuatu elemen kepada sesuatu kumpulan dan sesuatu period. Ha. Okey. Cikgu teruskan. Okey. Berdasarkan periodic table ni, okey, dekat yang ada nombor 1, 3, 4, 21, 22 semua ni, itu adalah nombor proton. Okey. Sekejap. Okey. Kalau dekat in your periodic table in your textbook, the number of the proton number is above or below? Above. Above. Okay, above. Okay. Now, from hydrogen, you see from the periodic table, from hydrogen, then you see to helium, and then back to lithium to neon. What is there any difference in the proton number? Yes. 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 What is the difference? Makin meningkat. Yeah, the proton number is meningkat. Increase. It's, yes, increasing. Increase. Yeah, correct, correct. Nice, nice. Okay. See, proton number increasing. That is the basic thing you should know. Across the periodic table, the proton number will be increasing. Okay. Now, how to know the position of the elements? Okay, teacher take the element magnesium. Okay, proton number of magnesium is 12. If you see in the periodic table. Okay, now before we determine it, okay, teacher want to ask you, what is valence shell? 2. Oh. Valence shell. Paling luar kan? Okay. Yes. Valence shell is the outermost shell of an atom. Okay. Here. If the valence shell has electron, what is the electron called? Bila elektron kat dalam valence shell ni, dalam elektron tu dipanggil apa? Ini valence electron. Dekat dalam kan paling luar sekali kan, kita panggil valence shell. So kalau dalam dia ada elektron, dalam valence shell tu ada elektron, kita panggil dia valence electron. Okay, takat ni semua clear tak? Yes.
Okay, cikgu. Okay. Untuk menentukan grup, okay, mula-mula kita akan mulakan dengan grup. Untuk menentukan grup sesuatu elemen, sesuatu unsur, kita akan melihat pada valence elektron dia. Valence elektron akan kait rapat dengan grup. Okay. Here. Now we transfer it in the written form. Daripada rajah, kita tengok ke dalam bentuk tulisan. 282. 2 plus 8, 10 plus 2, 12. Okay. Now, 282. Kait rapat dengan valence elektron adalah grup. Okay. Now, kalau seagak koma, agak-agak apa grup untuk magnesium? Alkali bumi. Oh, alkali. Memang datang alkali. Itu. Yeah. Okay, correct. The answer is 2. Tengok balik dekat group 2, and then valence electron is 2. Okay. Setakat ni boleh terima? Boleh faham tak? Boleh cikgu. Okay. Boleh. Alright. Okay. Okay, kait rapat valence electron kait rapat dengan group. Okay. Now we move forward to period. Period macam cikgu sebut tadi adalah yang mendata. Data. Okay, 1 hingga 7 horizontal. Yeah, horizontal. Okay, period. Macam mana nak tentukan period? How to determine the period? We look at the number of shell. Okay, 2 at the first shell, 2 electron. At the second shell, 8 electrons. And the last shell is 2 electron. Okay, how many shells are there? 3. So the period is 3. Yes. Period is period ni hubung kait dengan ni bilangan shell sesuatu elemen. Macam tu kita tentukan period. Jadi kita boleh buat ni. 1, 2. Nak tunjukkan pembahagian. Shell pertama, shell kedua, shell ketiga. Okay. Takat ni boleh boleh faham? Boleh cikgu. Kan. Kan. Alright. Nice. Okay. Teacher move forward. Okay. This one, teacher give an example. Okay. Okay, let's try determine its electron arrangement in written form. Okay, wait, okay. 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 Try to cuba tulis balik dia punya apa nama dia punya electron arrangement. Dapat berapa? 2 5 6 2 5 6 2 6 2 6 2 6 right? Okay. Yes. So, what is the group for the here? 6 6 6 6. Okay. 2 6. So the group is Never mind. Wait first. 16. Wait, I will explain after the. Okay, period teka-teka dulu. Ada berapa? 2 2 2. Okay. Now the question is Why 16? Yes. Why not 6? Right? Okay. Here, what teacher will explain. Only apply for groups. Ni hanya untuk group saja. Dia tak kaitan dengan period. Okay. Lo ni, Allah. Like now, valence electron is 102. Then group is equal to the number of valence electron. Maksudnya, macam tadi, bila valence electron adalah 1 atau 2, maknanya sama ada valence elektron dia, bilangan dia adalah 1 atau 2, maka
group dia adalah sama dengan ni bilangan elektron untuk valence tu. Contohnya valence elektron adalah 1, dia group 1. Kalau valence elektron dia 2, maka dia group 2. Okey. Takkan itu boleh faham? Boleh tak? Boleh cikgu. Can teacher. Okay, can eh. Okay, now at the second part. If valence electron is 3 to 8, then group equals to number of valence electron plus 10. Okay. What is meant by here? Okay. Oh, I see. 6 plus 10, 16. 6 plus 10, 16, yes. So, if the valence electron is either 3 until 8, you must plus 10. Tak kira lah, walaupun dia punya valence electron adalah 5, awak kena juga tambah 10. Asal dia tambah 10 tu selain daripada 1 atau 2 valence electron dia. Okay, takkan ni clear? Clear. Yeah, alright, nice. Next question. Okay, now the question. This one we do sama-sama lah. Okay. Okay, now chlorine. Okay, now we determine first the group, the electron arrangement. So, how much? 17 kan? Okay, kita buat yang susunan yang daripada rajah, kita buat kepada bentuk tulisan tu yang kita buat 281 semua tu. Okay, jom kita try. Okay, cikgu. 287. 287. 287. 287. Okay. 287. Okay, correct. 287. Okay, 287. From here, we determine its group. Okay. 17. 17. Okay, 17. Period is 3. Okay, correct. Okay, now for the next one. Electron arrangement. 2 8 2 8 2 8 2 8 2 8. Group? Group plus 18. Period? Period 2. 2. Okay. 2 8 1 2 8 1. Group 1. Okay. 2 8 8 1 1. Group 1 period 3. Group 1 period 3. Group 1 period 3. Okay, correct. Okay, done. Oh, done. Okay, teacher got prepare some flashcard. So, you just teka-teka lah this one. Okay. Flashcard. Yeah, this one lah flashcard. Okay, never mind. Okay, element X. Element X 2.8.3 belongs in what group? Group berapa? Group 13. 13. Group 13. 13. Okay, correct. Okay, we proceed. Okay, element B 288 belongs in what period? 3. Okay, correct. Nice, nice. Okay, what group and period does element G 2.8.4 belongs to? Group is 14. Group 14. Period 3. Okay, betul. Okay. Element K 1 belongs in what group? 1 1 1. Correct. 1 1 period 1 1. Yeah, period 1. Okay, last one. How many groups are there in the periodic table? 18. Okay, correct. 18. Okay. Now, teacher want you to open the module book. Can ah? Okay. Okay. Can open at page 53. Already open? Yes. Alright. Now, at page 53, you see the periodic table, right? Yes. Okay. After this lah, teacher want you to isi sendiri. Okay, now we see at the bottom.
What is the basic principle of arranging the element in the periodic table? Okay. Elements in the periodic table are arranged horizontally in increasing order of apa yang kita nampak meningkat tadi? Proton number. Yeah, okay. You see, proton number. Okay. Now, okay, state two main components of the periodic table. Okay, group and period. Okay, look at bottom there. Group. What is a group? Okay, group. The, apa yang yang kita dah nampak nak tentukan group tadi? Macam mana? Electron valence. Okay, betul. Okay, daripada periodic table tu kan, macam mana kita nak tahu itu adalah group? Kalau... Okay. Kalau macam period, kita tahu we determine it from the mendata 1 hingga 7. Kalau group vertical. Yeah, vertical, menegak. So we wrote there the vertical column of the elements in the periodic table arranged according to the number of. Okay, ingat tak macam mana kita tentukan sesuatu elemen punya group? Macam mana? Daripada dia punya in the valence. Valence electron. Yes, we use valence electron. So, according to the number of valence electron in the what shell? What type of shell that? Valence shell. Yes, valence shell or outermost shell. Okay. Teacher. Yes. The valence shell is only for the outer shell. Yeah. What? The valence, they call valence shell. Valence shell. It's called only for the outermost shell. Yes, outermost shell. Oh. Shell yang paling, okay, yang shell yang paling terakhir, yang paling keluar sekali adalah valence shell. Okay. Alright. Okay. Then how is the group number related to the number of valence electron? As here you can see, there are 18 vertical columns called group 1, group 2 and group 3 until group 18. So, macam inilah rupa dia nanti. Okay, never mind. We go to the next page. Okay. In the next class, I will explain all about the special name of each group. Like alkali metal, alkali earth metal, transition element, all halogen and noble gas. That one I will explain next class. Also, in the periodic table, in your textbook, dia memang ada highlight tak warna-warna lain? Ada. Ada. Macam daripada group 13 hingga 18 dah start warna-warna lain kan? Okay. Mak, dekat situ ada makna dia. Makna dia, awak boleh tengok dekat ada ni, dekat logam. Dia ada logam semua tu. Kalau logam tu di cahaya macam Mercury. Betul? Itu bukan logam. Tapi sebenarnya sebab baca dalam buku modul ni dia macam rumus kan. Tapi seeloknya tengok yang dekat dalam periodic table kan, dia ada cakap, dia ada highlightkan ikut elemen kan. Macam yang dalam buku modul ni dia macam rumuskan terus macam. Okey, tak apa, kita ikut yang dalam apa tu? Dalam periodic table yang kita dapat kat buku teks tu dulu. Okey, takat ni clear tak? Clear teacher. Okey. Now we proceed to period. Okey, period. What is a period? Like just now, group is the vertical column. So the period is the horizontally. Yes, horizontal row of elements in the periodic table. It consists of the same number of. Okay, macam mana kita tentukan period sesuatu element? Shell. Okay, shell. So the table consists of the same number of shells. Maksud dia dalam sesuatu period, bilangan shell kesemua elemen dalam period tu adalah sama. Itu maksud ayat tu. Okay. Occupied with electrons.
in an atom. Takat ni clear? Clear. Okay, cikgu baca balik. The horizontal row of elements in the periodic table consists of the same number of shells occupied with electrons in an atom. Okay. How is the number related to the number of shells? Okay. Dia ada beri table kat situ. Okay. So kalau tengok dekat, if you see the table, it says number of shell. So number of shells is equals to the period. Okay. Based on the periodic table, if you see period 1 has how many elements? One. Sure. We see closely. There is hydrogen, and then we see until group 18 got helium. What? Yes. Helium. Two. So period 1 has two elements. Okay. Now we see period 2 and 3. How many elements are there? From lithium? 16. Okay, we look back. So period 2, from lithium to neon, how many elements are there? 8. So same with the period 3, right? From sodium to argon, 8. Yes. So period 2 and 3 have 8 elements. Oh. Okay. Dia bukan. Dia tak suruh tambah. Dia hanya beritahu yang period 2 and 3 ada 8 elemen je. Oh. Okay. Clear kan? Okay. Alright. So ni yang bawah-bawah ni dia sebut, dia beritahu ada period 4 and 5 ada 18, period 6 ada 32, period 7 got 23 elements. If you notice, there is the bottom, paling bawah sekali kat periodic table, dia ada lanthanides dengan actinides. Kan? Yes. Untuk periodic table of elements, kita hanya akan menggunakan yang atas saja. Kita tak akan menggunakan lanthanides dengan actinides ni. Dia tidak termasuk dalam period dengan group. Dia dikira khas punya elemen. Okay, takat ni? Okay. So ini ada exercise. Kalau boleh cikgu nak awak try lah yang untuk susunan elektron dan semua ni. Baik cikgu. Baik teacher. Okay. And then untuk ni cikgu nak cuba yang nombor 2A dulu. Boleh lah? Kita cuba sama-sama. Okay. Cikgu. Ya, saya. Boleh tak terangkan balik yang elements tu? Elements tak berapa faham lah. Yang has two elements tu. Has two elements. Oh, okay. Jadi terangkan balik ah. Eh? Okay. Yang period tu kan? Yang period 1 has two elements tu ke? Yang bawah tu, yang period 2 and 3 have 8 elements. Okay. Ni macam dalam soalan tu, dia hanya bagi tahu. Memang kalau kita totalkan period 2 tambah period 3 ada 16 elemen kan. Okay, dalam ni dia hanya menyatakan period 2 ada berapa dan period 3 ada berapa. Macam tu soalan dia sebenarnya. Di asing-asing. Okay, paham. Okay. Ya, lagi ada apa-apa soalan tak? Okay, takat ni clear eh? Clear. Okay, go. Okay, now teacher will go to 2A. Okay, 2A. Explain how to determine the position of element X in the periodic table. Okay, teacher want you all to try. So, now we look at element X. We highlight element X. The proton number of element X is 11.
The answer is 11. So now teacher want to give you some tips. Okay, tips dia, the number, the proton number is always less than the REM or the molar mass or nuclear number. Maknanya kalau kita tengok dalam periodic table, proton number adalah yang paling kurang. Contohnya kita lihat pada lithium. Lithium got 3 and 7. So we look at the lowest one, 3. 3 is always the proton number. Proton number akan lebih kecil daripada berat. Nuclear number. Leon. Okay. Nuclear number. Clear? Clear. Okay. Okay. Sebab kadang-kadang dia punya apa tu? Lokasi dia ni akan tertukar. Bukan tertukar, dia memang sengaja untuk atas bawah ni. So kita lihat yang paling sikit tu. So, and the number of protons in atom X is 11. Okay. So 11. Saya ulang balik, the proton number of element X is 11 and the number of protons in atom X is 11. Yep. Yes. Clear? Okay. Ni diulang sekali lagi, the number of electrons in atom X is 11. Okay. Okay. Tahu tak kenapa number electrons electron in atom X is 11? Tahu tak kenapa? Tak. Huh? Ni. Tak tahu. Okay. Sebab dia sama, sebab dia seimbang. So, betul. Yes. Dalam keadaan neutral, proton number is equal to electron number. Number. Remember kan? The natural. Oh, okay, faham. In neutral, number proton number is equal to electron number. So, the number of electron in atom X is 11. 11. Okay. The electron measurement is 281. Yes. 281. The electron arrangement of atom X is 281. Oh. Okay. Correct. Nice try. 281 betul. 281. Tu bantik lah. Okay. Now teacher proceed to element X is located in group 1. Okay, group 1. Okay, one. Correct. Because atom X has 1. One apa? One apa ni? Valence electron. Yes, correct. One valence electron. Takat ni ada persoalan tak? Atau ada apa-apa nak tanya cikgu sementara tu? Ada tak? Tak ada kan? Kalau tak, cikgu teruskan. Cikgu, kalau orang balik yang kat atas boleh tak? Boleh. Okay. The proton number of element X is 11. 11. And the number of protons in atom X is 11. 11. Okay. The number of electrons in atom X is 11. The electron arrangement of atom X is 2 8 1 8 1. Okay. Element X is located in group 1 because atom X has 1 valence electron. Okay. Clear? Yes. Okay. Element X is in period 3. Because atom X has 3 shell. Okay, 3 shells. 3 shells dia occupied. Lepas shells tu tulis occupied. Okay. Occupied tu maknanya didalami dengan, dalam shell tu ada apa? Electron. Yes, occupied with electrons. So, element X is in period 3 because atom X has 3 shells occupied with electrons. Electrons. Okay. Until here, is there any question? No, teacher. Okay. Hi, teacher.
for me is clear. Okay. For the 2B and 2C, teacher will proceed at Telegram, but not now. Because teacher think until here kot. Okay. Ah ni. Is there any question until here? No. No teacher. No. Ah? Me. Okay. Oh, okay, faham dah. Okay. Exercise that teacher want you to do is the page 54 and 55. Okay. Done. Okay, you do at home, Okay, now teacher think teacher want to end the class early. So, hi. Wow. Cikgu Syukri ni. Ya, saya. Saya sambung sikit. Boleh, boleh. Dah habis kelas ni? Nak habis kelas. Nak habis kelas. Habis kalau habis mau saya ambil kalau habis saya tak ambil. Saya ambil habis. Cikgu ambil cikgu ambil. Okay. Okay, assalamualaikum and good morning class. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salah cikgu betulkan sikit je. Okay, you turn to page 53 module. Cikgu tunjuk module . Okay, yang ini. The vertical column of element in periodic table in the outermost shell. Guna perkataan ni. Outermost. So, tadi cikgu check dalam buku teks memang tak guna valence shell. Dia guna perkataan outermost je. Okay. Okay, next page. Okay, next page for period. You must state the whole sentence. Shell occupied with electron. Or shell filled with electron. Kalau awak cakap separuh, awak just cakap consists of the same number of shell, titik. SPM tak dapat markah. Why? Because kalau lithium, dia punya proton number 3 kan? Kita boleh je lukis shell tu ada banyak. Tapi yang isi 3 tu kat mana? Isi 3 tu ada 1, 2, 3 kat sini kan? Katalah dia lukis lebih pun. Tu tak ada masalah kat dia. Apa yang shell mana yang ada elektron? So that's why kalau nak guna ayat ni, consists of the same number of shell occupied with electron. Tolong highlight semua. You cannot stop your sentence at shell. Katalah awak tulis sampai sini je kan. SPM tak dapat markah pun. Okay, shells occupied with electron. Or shell filled with electron. Dalam textbook, shell filled with electron. Okay. Okay. Okay, next. Page 55. Nampak clear ke? Nampak. Okay. If the question asks you about the position, perkataan dia position, kedudukan, you must state both, group or period. But if the sentence dalam soalan SPM, they just state what is the, determine the group for element X, just bagi group. Ataupun soalan tanya, determine the position, determine the period of element X. Itu bagi apa yang diminta lah. But if the question asks you about the position, you must write group and period together. Kalau awak tulis satu sahaja, okay, dia tanya position, awak jawab group saja, tak dapat markah. Boleh? Boleh. So position, both group and period. And next. Ni sama yang tadi kan? Three shell occupied with electron. Highlight all. If not, awak just rugi je lah. Awak tak dapat markah pun kalau awak tulis sampai shell saja. Three shells occupied with electron. Or three shell filled with electron.
itu dapat. And one more thing, if we write electron arrangement, you must use the word atom. Awak nak explain untuk chapter 4. Ingat chapter 4, awak akan explain banyak menggunakan perkataan atom. Okay, sebab awak cerita dalam satu atom. Okay. Kalau awak tertukar, the electron arrangement of element dekat sini salah. Electron arrangement of atom, tu baru betul. So that's why saya tulis macam ni. Oh. Okay. Okay. So this one is actually skema untuk essay. Awak guna balik skema yang atas ni untuk soalan yang bawah tu lah. Boleh tengok kat sini berapa markah sebenarnya. One essay tu. Satu. Okay. Okay. Go. Okay. Any question? Any question? I just share about tips for SPM. Content, Cikgu Syukri aja. Okay. Okay, anything you want to ask? No, teacher. Nothing, teacher. Okay, that's all clear. Okay. Thank you. So back to Cikgu Syukri. Okay. So everyone clear what Cikgu Hafizah has terangkan? Clear. Okay. Clear. All clear, teacher. Okay, sebenarnya cikgu dah habis. Sebenarnya koma kelas pukul 8.30 kelas apa? Tak tahulah, dia tulis sains biasa, kosong. Sains T. Itulah cikgu pun anggap kosong je lah. Oh, T tutorial. So, tak apalah, koma rehat je lah time tu. Ataupun buat yang kerja yang cikgu bagi tadi tu. Okay. Cikgu. Koma buka waktu sains tu dia slash dengan lagi satu subjek ke? Matematik. Oh, tak ada. Dia kosong. Sains je. Sains saja. Dia patutnya berpartner tau. Macam kimia dengan eko. Sains dengan fizik asalnya. Kimia dengan sains. Kimia dengan sains. Okay. So dia memang ada slash double subject. Okay. Cikgu. Dia saja. Apa yang kerja tu nak kena hantar ke cikgu ke? Tak perlu kot, tak perlu. Yang ni tak perlu. Tapi cikgu akan share jawapan dalam grup lepas dalam 2 hari 3 hari nanti. Cikgu nak WhatsApp. Okay go. Okay. Ada soalan lain lagi? Tak ada. Okay. Kalau tak ada, cikgu tamatkanlah kelas dulu. Okey. Cikgu tamatkan kelas dengan tasbih kifarah dengan suratul al-as. Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah. Okey, awak dah boleh live. Cikgu. Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cikgu. Terima kasih cikgu. Okey. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Okey.